المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم زخني متابعة نبي محمد صلى الله عليه وسلم أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وقولا وفعلا وعبادة وعملا. اللهم أحيني بالإيمان وأمني بالإيمان وأجعلنا مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. So far belum ada apa energi ni. Jadi depan tu maybe kita can try yang taruh demi mesin ni. Betul. Budak-budak yang belakang tu boleh duduk macam ni. Kita sampai demi ni. Kita boleh start sebelah lah. Okay, from here, we go to the Hainan. Hainan juga. Ini kita pergi ke dalam. Jalan Belang. Jalan Belang? Jalan Belang. Kalau kampung Hainan, Hainan juga. Sebab tu. Kita sini luar. Hainan. Punya air? Punya air. Besar apa? Ini bukan peri, ini kolam. Kan? Besar sih. Peri ya kan? Peri. Besar. Mandi yuk. Mandi. Kita bapuk dulu. Ini bapuk. Maksudnya lip kat sini, bukan kau. Tapi orang lain. Yang dulu macam tu. Lip. Eh, kita buat. Eh, bang. Oh, macam. Minang. Tak ada, tak ada. Makan lagi.
Guys, hurry. Hey, larikan dulu. Itu larikan dulu. Tu. Okay, larikan dulu. Panas juga. Ini panas. Jalan nak di sini dah. Alhamdulillah. Oh Allah. Wis. Oh ni pergi. Oh bulan ini. Pergi ye. Ha. Pantang-pantang kat sini ya. Belakang ni. Six point five,